Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Sama dengan saya petang ni adalah Datuk Dr. Noor dan Dr. Hisham. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa pada hari ini Malaysia mencatatkan bilangan kes pulih COVID-19 sebanyak 580 kes. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 adalah 14,931 kes, iaitu bersama dengan 65% daripada jumlah keseluruhan kes. Pecahan kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 mengikut negeri adalah seperti berikut. Negeri Sabah 305 kes, Pulau Pinang 169 kes, Selangor 73 kes, Kedah 19 kes, Perak 7 kes, Terengganu 4 kes, Sarawak 2 kes dan Negeri Sembilan 1 kes. Sehingga 21 Oktober 2020 jam 12 tengah hari, sebanyak 732 kes baru telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 22,957 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kembali jangkitan COVID-19 adalah 7,827 kes. Kesemua mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Negeri Sabah masih mencatatkan jumlah kes tertinggi iaitu 535 kes bersama dengan 73.1%. Lebih banyak ujian makmal RT-PCR telah dijalankan di makmal-makmal di negeri Sabah serta dihantar ke semenanjung Malaysia. Lebih banyak ujian RTK antigen juga dijalankan di lapangan di negeri Sabah. Jadi secara keseluruhan, sebanyak 30 kes iaitu 4.1% pada hari ini adalah daripada kluster penjara Seberang Perai, kluster penjara Kepayang, kluster penjara Tembok dan kluster penjara Reman. Pada hari ini, Selangor mencatatkan pertambahan sebanyak 116 kes iaitu 15.8%. Dan daripada jumlah itu, 49 kes adalah daripada kluster-kluster sedia ada dan 11 kes adalah daripada kluster-kluster baru. Daripada 3 kluster baru, 1 kluster adalah berkaitan dengan sejarah perjalanan pulang dari negeri Sabah. Ingin dimaklumkan daripada 732 kes baru yang dilaporkan pada hari ini, terdapat 8 kes import yang telah mendapat jangkitan di luar negara, iaitu yang melibatkan 6 warga negara dan 2 bukan warga negara, iaitu mereka yang pulang dari negara Singapura 3 kes, Nepal 1 kes, Emirat Arab Bersatu 1 kes, Amerika Syarikat 1 kes, United Kingdom 1 kes dan negara Perancis 1 kes. Daripada jumlah keseluruhan kes hari ini, 3 kes merupakan pengunjung yang pulang dari negeri Sabah. Ini menjadikan jumlah kes yang dilaporkan mempunyai sejarah perjalanan ke Sabah sejak 20 September 2020 adalah sebanyak 454 kes. Rincian kes penularan COVID-19 dalam negara adalah seperti berikut. Di negeri Sabah, 535 kes telah dilaporkan pada hari ini, 254 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19. 64 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 19 kes daripada kluster baru iaitu kluster Basung, 6 kes daripada kluster baru iaitu kluster Inai, 2 kes daripada kluster baru iaitu kluster Tempayan dan 190 kes daripada saringan lain-lain berkaitan dengan COVID-19. Di negeri Selangor, 114 kes telah dilaporkan pada hari ini, 49 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 39 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19, 8 kes daripada kluster baru iaitu kluster Cahaya, 2 kes daripada kluster baru iaitu kluster Bah Porter, 15 kes daripada saringan tempat kerja, 1 kes daripada kluster baru iaitu kluster Long dan 5 kes daripada lain saringan COVID-19. Di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 20 kes telah dilaporkan pada hari ini. 6 kes daripada kluster baru iaitu kluster Melati, 6 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19, 5 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 3 kes daripada kluster baru iaitu kluster Long. Di negeri Pulau Pinang, 12 kes telah dikesan, 11 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 1 kes daripada lain-lain saringan COVID-19.
Di Negeri Sembilan, 9 kes dikesan, iaitu 4 kes pada kluster baru iaitu kluster cahaya, 4 kes saringan kontak rapat kes positif COVID-19 dan 1 kes daripada kluster sedia ada. Di wilayah Persekutuan Labuan, 9 kes dikesan, iaitu 5 kes daripada kluster baru iaitu kluster Bina Labuan, 2 kes daripada saringan pulang dari kawasan berisiko iaitu di Sabah dan 2 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di negeri Kedah, 7 kes daripada kluster sedia ada telah dikesan. Di negeri Perak, 7 kes telah dilaporkan iaitu 4 kes daripada kluster sedia ada, 1 kes saringan pulang daripada negeri Sabah, 1 kes dari saringan kontak rapat pada kes positif dan 1 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di wilayah Persekutuan Putrajaya, 6 kes daripada kluster sedia ada telah dilaporkan. Di Melaka, 3 kes daripada lain-lain saringan COVID-19 dikesan. Di Kelantan, 1 kes daripada kluster sedia ada dikesan. Di Pahang, 1 kes daripada kluster sedia ada telah dilaporkan. Sehingga kini terdapat 102 kes positif COVID-19 yang sedang menerima rawatan di unit rawatan rapi, di mana 31 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, di duka cita dimaklumkan bahawa terdapat 6 kematian pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian di Malaysia adalah sebanyak 199 kes, iaitu bersamaan dengan 0.87% daripada jumlah keseluruhan kes. Ringkasan kes-kes kematian adalah seperti berikut. Kes kematian 194 iaitu kes nombor 22,756, seorang perempuan warga negara berumur 71 tahun, mempunyai latar belakang penyakit barah payudara, strok dan telah meninggal di hospital sempurna. Kes kedua ialah kes 195, kes nombor 22,757, seorang lelaki warga negara berusia 65 tahun, mempunyai penyakit darah tinggi, kencing manis, hepatitis B kronik dan penyakit autoimun darah. Dia meninggal di Hospital Queen Elizabeth. Kes ketiga 196 iaitu kes nombor 22,758, seorang lelaki warga negara berusia 65 tahun, mempunyai latar belakang sejarah penyakit stroke dan beliau meninggal di Hospital Duchess of Kent di Sandakan. Kes keempat ialah 197 iaitu kes nombor 22,759, seorang lelaki warga negara berusia 55 tahun, mempunyai latar belakang penyakit darah tinggi dan kencing manis. Beliau meninggal di Hospital Duchess of Kent, Sandakan. Kes kelima ialah 198, kes nombor 22,760, seorang lelaki bukan warga negara berusia 27 tahun, meninggal di Hospital Duchess of Kent. Kes yang keenam ialah kes 199, kes nombor 22,943, seorang lelaki warga negara berusia 46 tahun, mempunyai sejarah penyakit darah tinggi dan beliau meninggal di Hospital Labuan. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa terdapat 8 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini. Kluster yang pertama ialah kluster Basung. Kluster baru ini melibatkan sebuah jeti nelayan di daerah Kudat, Sabah. Sebanyak 19 kes dikenal pasti positif COVID-19 dalam kluster ini melalui saringan bersasar ke atas individu yang terlibat dengan perniagaan ikan di daerah Kudat. Sehingga 21 Oktober 2020, sejumlah 174 individu telah disaring, di mana 19 kes dikesan positif, 148 individu negatif dan 7 individu masih menunggu keputusan. Kluster kedua ialah kluster Inai. Kluster baru ini melibatkan daerah Kudat di negeri Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 17,773 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 14 Oktober 2020. Dan telah dimasukkan ke Pusat Kuarantin dan Rawatan COVID-19 di PPR Taman Ihsan, Kota Belud. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 7 lagi kes positif. Sehingga 21 Oktober 2020, 92 individu telah disaring, di mana 8 kes dikesan positif, 84 masih menunggu keputusan saringan. Kluster ketiga ialah kluster Tempayan, iaitu kluster baru ini melibatkan daerah Kota Kinabalu dan Penampang di negeri Sabah.
Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 11,619 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 1 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Queen Elizabeth. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 18 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 21 Oktober 2020, 21 individu telah disaring, di mana 19 kes dikesan positif, 1 individu negatif dan 1 individu masih menunggu keputusan. Kluster keempat ialah kluster long. Kluster baru ini melibatkan daerah Ulu Langat di negeri Selangor dan Titi Wangsa, Lembah Kelang, Kepung di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-16,746 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 12 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 17 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 21 Oktober 2020, 301 individu telah disaring, di mana 18 kes dikesan positif, 260 individu adalah negatif dan 23 individu masih menunggu keputusan. Kluster kelima ialah kluster cahaya. Kluster baru ini melibatkan daerah Petaling di negeri Selangor dan daerah Tampin di negeri Sembilan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 20,394 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 16 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 17 lagi kes yang positif. Sehingga 21 Oktober 2020, sejumlah 84 individu telah disaring. 18 kes dikesan positif, 3 individu negatif dan 63 individu masih menunggu keputusan. Kluster ke-6 ialah kluster Bah Kota. Kluster terbaru ini melibatkan daerah Sepang di negeri Selangor dan Seremban di negeri Seremban di negeri Sembilan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-17,988 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 14 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 9 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 21 Oktober 2020, sejumlah 171 individu telah disaring, di mana 10 kes dikesan positif, 161 individu masih menunggu keputusan. Kluster ketujuh ialah kluster Melati. Kluster baru ini melibatkan daerah Titi Wangsa di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan daerah Kelang di negeri Selangor. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-18,002 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 14 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 8 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 21 Oktober 2020, sejumlah 24 individu telah disaring, di mana 9 kes dikesan positif dan 15 individu masih menunggu keputusan. Kluster terakhir iaitu kluster ke-8, kluster Bena Labuan. Kluster baru ini melibatkan wilayah Persekutuan Labuan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-22,943 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan kemasukan hospital pada 21 Oktober 2020 dan meninggal dunia pada hari yang sama di Hospital Labuan. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 4 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 21 Oktober 2020, 60 individu telah disaring, 5 kes dikesan positif dan 55 individu masih menunggu keputusan. Kementerian Kesihatan ingin menasihati orang ramai agar terus patuhi saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan. Jadikanlah nasihat-nasihat ini satu kebiasaan baru dalam kehidupan seharian. Elakkan 3S dan 3C, elakkan kawasan yang sesak, elakkan kawasan yang sempit, elak sembang atau bertutur dengan jarak dekat. Amalkan 3W iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, memakai alat pelitup muka di tempat awam dan juga jika bergejala, dan amaran daripada kementerian yang lebih berkonsep peringatan iaitu elakkan bersalaman dan bersentuhan termasuk melagakan mana-mana bahagian tubuh sebagai menggantikan cara kebiasaan bersalaman. Amalkan etika batuk dan bersin yang betul, dapatkan rawatan segera jika bergejala, duduk di rumah dan elakkan kunjung pengunjung,
lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Patuhilah kepada SOP sebagai norma baru, iaitu syarat-syarat seperti yang ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan. Orang-orang yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, warga emas perlu dilindungi, manakala individu tidak sihat dan bergejala dikehendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. Penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter diamalkan pada setiap masa. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan di dalam negara dan juga di luar negara melalui maklumat yang diperolehi dari WHO. Orang awam akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara berterusan. Seterusnya dimaklumkan laporan pengembara dan pemastautin tetap Malaysia dikesan positif COVID-19 dari 3 April hingga 21 Oktober 2020 adalah sejumlah 1,147 kes. Dan pada hari ini ada tambahan 8 kes, iaitu 3 kes daripada Singapura dan masing-masing 1 kes dari Arab Saudi, United Kingdom, Nepal, Perancis dan juga Amerika Syarikat. Dilaporkan jumlah keseluruhan kluster yang telah dilaporkan kepada Kementerian Kesihatan adalah pada setakat 21 Oktober 2020 adalah 201 kluster. Pun begitu, 108 kluster telah pun tamat pemantauan dan pengawasan untuk tempoh 28 hari. Termasuk 1 kluster pada hari ini, iaitu kluster Udin di Tawau, Sabah yang melibatkan 3 kes. 1 kes warga negara Malaysia dan 2 kes bukan warga negara. Tiada kes kematian dilaporkan pada kluster Udin. Seterusnya dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 21 Oktober 2020 adalah sejumlah 93 kluster yang aktif, termasuk 8 kluster pada hari ini. Pun begitu, pada hari ini daripada 93 kluster aktif, 28 kluster ada pertambahan kes dan 65 kluster tiada pertambahan kes. Kluster yang pertama ialah kluster 7 serangkai di Fuaran, Sabah. Ada pertambahan 31 kes menjadikan jumlah kes 195. Jumlah kes yang disaring ialah 2,655. Kluster yang baru ialah kluster Basung di Kudat, Sabah. Ada pertambahan 19 kes dan jumlah individu yang disaring 174. Kluster Menara ada pertambahan 19 kes menjadikan jumlah kes 68. Jumlah individu disaring 382. Kluster Penjara Kepayan di Kota Kinabalu, Sabah ada pertambahan 12 kes menjadikan jumlah kes 427. Jumlah individu disaring setakat ini 888. Seterusnya ialah kluster Auto ada pertambahan 12 kes menjadikan jumlah kes 74. Jumlah individu disaring 639. Kluster Cahaya ada pertambahan 12 kes menjadikan jumlah kes 18. Jumlah individu disaring 84. Kluster Kasih ada pertambahan 11 kes, jumlah kes adalah 64, jumlah yang disaring setakat ini adalah 1,868. Kluster Bah Manggis ada pertambahan 12 kes menjadikan jumlah kes 60, jumlah yang disaring 747 individu. Kluster Simera ada pertambahan 10 kes menjadikan jumlah kes 66, jumlah individu disaring 811 individu. Kluster Penjara Seberang Perai ada pertambahan 9 kes menjadikan jumlah kes 95. Individu yang disaring ialah 1,347. Kluster Benteng Lahad Datu ada pertambahan 8 kes menjadikan jumlah 1,085 kes. Dan kita telah menjalankan saringan terbesar iaitu 16,513 individu. Kluster Tembok ada pertambahan 7 kes lagi dan menjadikan jumlah kes 1,583. Kita telah berjaya menjalankan saringan kepada 7,494 kes. Kluster baru ialah Inai di Kudat, Sabah ada pertambahan 6 kes menjadikan jumlah kes 8. Individu yang saring 92. Kluster Melati ada pertambahan 6 kes dan jumlah kes adalah 9, jadi jumlah yang disaring setakat ini 24. Kluster baru Bina Labuan di Labuan ada pertambahan 5 kes menjadikan jumlah individu yang disaring ialah 60. Kluster Jalan Meru ada pertambahan 4 kes menjadi jumlah kes ialah 134. Jumlah individu yang disaring 1,124. Kluster Long ada pertambahan 4 kes, jumlah kes ialah 18, individu yang disaring 301. Kluster Buntar ada pertambahan 4 kes, jumlah kes ialah 37, jumlah yang disaring 514. Kluster Penjara Reman di Pulau Pinang ada pertambahan 2 kes menjadikan jumlah kes 401. Dan individu yang telah disaring setakat ini adalah 3,991.
Kluster Tanah Merah di Tawau Sabah ada pertambahan 2 kes menjadikan jumlah kes 49. Individu dan saring ialah 86. Kluster Tempayan di Sabah ada pertambahan 2 kes menjadikan jumlah kes 19. Jumlah individu disaring 21. Kluster Bahkota ada pertambahan 2 kes, jumlah kes 10 dan individu disaring 171. Kluster Hentian di Ulu Langat, Selangor ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 50. Individu yang disaring ialah 127. Kluster Kencana ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 27. Individu yang disaring ialah 244. Kluster Seri Anggerik di Ulu Langat, Ulu Selangor iaitu ada pertambahan 1 kes, jadi jumlah kes ialah 24. Individu yang disaring ialah 96. Kluster Baiduri ada pertambahan 1 kes, jadi jumlah kes ialah 20 dan individu yang disaring ialah 329. Kluster Pantai ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 11, jumlah individu disaring 421. Kluster Central ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 7, jumlah individu disaring ialah 316. Kluster Bangang-Mangau tiada pertambahan kes, kluster Utama tiada pertambahan kes, kluster Ramai-Ramai di Sandakan juga tiada pertambahan kes. Kluster Laut, kluster Sungai dan kluster Benteng Pelabuhan Kelang tiada pertambahan kes. Seterusnya dimaklumkan laporan kapasiti harian 61 makmal COVID-19 yang menjalankan ujian RT-PCR pada 20 Oktober 2020 adalah sejumlah 58,466 ujian. Dan semalam kita berjaya menjalankan 19,695 ujian bersama dengan 36%. Dimaklumkan juga kapasiti harian 3 makmal COVID-19 di negeri Sabah yang menjalankan RT-PCR pada 20 Oktober 2020 adalah sejumlah 22,600 iaitu kapasiti maksimal. Pun begitu semalam kita menjalankan 3,176 ujian iaitu bersama dengan 122% daripada kapasiti maksimal. Dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian RTK antigen sehingga 20 Oktober 2020 adalah sejumlah 311,710 ujian. Dan didapati 3,350 ujian adalah positif bersamaan dengan 1%. Dimaklumkan juga di negeri Sabah, jumlah kumulatif ujian RTK antigen setakat 20 Oktober adalah 71,080 ujian dan kadar positif adalah 3.9%. Ujian RTK seharian adalah 2,638 ujian dan kadar positif adalah 230 kes seharian. Jadi dapat kita simpulkan hari ini kita ada kes yang telah dilaporkan ialah 732 kes melibatkan 8 kes import dan yang seterusnya adalah kes penularan tempatan. Jadi saya buka kepada sebarang pertanyaan, dipersilakan. Salam Country. Salam. Malaysia here from the Sandini. So there's 2 questions. First question, do patients develop symptoms of the post-COVID-19? What are the long-term symptoms? The question number 2 is, some patients recovered seemingly quickly and some tend to recover in a longer period of time. Generally, how many days would it take for COVID-19 patient to recover? What is the longest period of recovery so far? And is there a need to set up an official support group for COVID-19 survivors here in the country? Thank you. Thank you very much. So we have seen that, for example, those patients recovered, we take about 10 to 14 days to treat them. Then we discharge them. So if they are asymptomatic, so we will discharge them asymptomatic and we are following up. So far our follow-up is about 10 months because the experience that we have in 10 months. So every 3 months is our follow-up. So it be a bit too early for us to look into the long-term side effects of or complication of COVID-19, especially those in category 4 and 5. That means there's insult into their lungs. So we fear that in long term, maybe they can develop pulmonary fibrosis, and then that can affect in terms of respiration and etc. So this is, we are following up them closely. But from reports from other countries, there's actually some, they complain some lethargy, symptoms of amnesia, etc. So, you know, the very vague symptoms, but again, from our experience, we are following up our patient closely to see whether we can document any of this complication, long-term complication.
So for those those are asymptomatic, normally they recover very well. But then our concern is those in category 4 and 5. Thank you. Official support group? Official support group, I'm sure that if the whole, those patients have recovered, they can form their own support group. And then the Ministry of Health will perhaps, can support them as well in terms of provide guidance and etc. So I think it's good for them if they can come together and to lead and then to share experience, for example, in terms of how to overcome and how to share, what has been done and their mental, exhaustion, for example, and also stigmatization from when they are diagnosed with COVID-19. I think all this can be shared within the group if they can form a mental support group for themselves. Hi, Tan myself from Malaysia. I have 3 questions. Yeah. First, what is the classification for red zone? Previously, it was according to the number of active cases per district, but now KKM's chart shows the number of new cases in 14 days. Second, what is the current RO value in Sabah? Third, what are the challenges faced when contact tracing vulnerable communities in Sabah? There's a report that these communities have been hiding from KKM. Thank you very much. So we look into the classification of red zone. So we have not changed our classification. Previously, when we look into any cases in the district more than 40, 41 and onwards, then we will label that zone as a red zone. So we have reduced to red zone, yellow zone and green zone. Green zone, 0 cases. And if they have 1 to 40, that is actually yellow zone. And then more than 40, 41 onwards, there will be red zone for a 14 days period. So it's actually a moving target, 14 days. So because of the cycle, one incubation period about 14 days. So we look into the cases, the latest zone based on the number of cases as well as the 14 days period. So that's the first question. Second question with regards to the R0, since we have implemented the CMCO, so we have shown positive results because we started R0 is 2.2 and today I have shown that last 2 days about 1.5. Today when you look into the R0 for the whole country, we have actually reduced to 1.2, but for Sabah still about 1.3 and for Selangor 1.4 and Kedah is doing very well, going to 0.7. 0.7 including those in the prison. So if we minus those in the community, exclude the prison cases from the prison, then probably be less than that. But we lump together as one state, whether it's a prison or whether it's a community. So maintain at 0.7, which means 100 people infected, they will infect 70 people. 70 people you times 0.7, and continue to reduce the cases. So we believe that whatever we have done for Negeri Kedah, we managed to contain the infection. And this is exactly what we are going to do for Negeri Sabah as well. So we are seeing some positive sign of what we have done in terms of isolating the positive cases and the close contact and the negative patients. So the screening been done in Sabah, the public health intervention, as well as surveillance been done vigorously at the ground level. So when we look into the challenges in terms of contact tracing in Sabah, number one is that the education in terms of understanding of the disease, in terms of patient education, in terms of awareness, etc., is a bit lacking compared to the Semenanjung. And the second challenges is that when we want to admit them, or they are asymptomatic but positive, we have issues in terms of to force them to go to the hospital. So I think we also look into the security issues because in the inland, for example, Kampung Air, etc., so our staff also been exposed to safety. So we need to work with our counterpart, the police, as well as the army, to make sure that the cases that we diagnose positive, we have to bring them to the hospital. The refusal to go to the hospital, especially those asymptomatic and mild symptoms. So this is the challenges that we have on the ground. And more importantly is sometimes they try to run away. They see the health workers coming in, frontliners coming in, so they will take, it's a bit porous in terms of Kampung Air, for example. They can actually try to escape us. So I think we have to work closely with the
police and the army, and see how best we can contain the infection. These are some of the challenges on the ground that we get the feedback from our doctors and our frontline workers. Okay, thank you. Good evening, Country. Yeah. This is regarding to Dr. Khairuddin, Plantation and Industry Minister. Police said that they found that no surveillance or observation orders were issued. So, can we know why did MOH issue the Form 14B to Dr. Khairuddin upon arrival? And if Dr. Khairuddin wasn't given a home quarantine order, then why did MOH compound in 1,000 ringgit, and why did he pay, and what was the fine for if he didn't commit an offence? Okay, I just received the kenyataan media as well, so I read the kenyataan media, and the police have done the investigation, and the AG have came up with the press statement. But more importantly, I think please refer to my response I gave during the press conference during the Q&A on the 25th of August 2020. It still stands. What I said during the press conference, I was asked the same question, and on the 25th August, I already made a comment on the issue. So I think the police already have investigated, and the AG as well have given the press media. But more importantly is for us, the frontliners, to make sure that we follow and comply to the SOP in terms of to execute our services to the public. And that's a reminder for all of us to make sure that we comply to our SOP when we provide our services to the public. Thank you. Tantri, mengenai jangkitan di penjara Tantri boleh jelaskan daripada mana jangkitan ini bermula? Maksudnya adakah daripada banduan sendiri ataupun daripada jangkitan daripada luar di bawah masuk penjara? Terima kasih. Kalau kita lihat sekarang ni banyak penjara yang terlibat. Jadi pada petang tadi pun kita berbincang, bukan satu penjara, kita bincang SOP dalam penjara. Jangkitan boleh berlaku kalau banduan dibawa keluar untuk pendengaran kes, contohnya sebutan kes di mahkamah dan bermalam di tempat lain, contoh di IPD dan sebagainya. Jangkitan boleh berlaku kat situ. Dan apabila kembali ke penjara, bukan hanya banduan tetapi pengiring pun boleh dijangkiti. Iaitu yang satu. Yang kedua, mungkin jangkitan dibawa masuk ke penjara, sama ada petugas ataupun pelawat, kita tak pasti. Jadi apa yang kita perlu laksanakan untuk semua penjara ialah mereka ialah kumpulan yang berisiko untuk jangkiti sebab ramai di satu-satu kawasan. Jadi kita, Kementerian Kesihatan, berbincang dengan pihak penjara untuk melaksanakan dan melihat kembali, meneliti kembali SOP yang telah ada. Berarti contohnya banduan yang baru masuk tak boleh bercampur dengan banduan lama. Mereka kena diuji, diasingkan untuk 14 hari. Kerana kita dapati walaupun ujian pertama adalah negatif, ada kemungkinan ujian ke-13, hari ke-13 contohnya. Jadi kita kena asingkan. Ujian negatif, asingkan untuk 14 hari, lepas tu baru masuk penjara. Jadi dan lawatan juga, petugas-petugas penjara keluar masuk, kita pastikan ikut SOP, iaitu patuh kepada contohnya pemakaian PPE dan sebagainya. Jadi ini kita kena lihat. Dan jadi kita sekarang ni kita meneliti proses-proses yang terdapat di penjara supaya kita boleh tambah baik lagi proses tersebut. Dan kita sekarang ni bukan hanya melihat kepada satu penjara tetapi semua, sama ada di penjara, sama ada di depo tahanan imigresen dan juga di IPD. Salah satu sebab ialah tempat yang penjara, depo tahanan imigresen dan IPD ialah kesesakan di kawasan tersebut, iaitu dalam tahanan. Jadi kita juga kena lihat macam mana menyelesaikan masalah kesesakan dan juga elakkan mereka ada penyakit berjangkit masuk dalam penjara dan boleh merebak penyakit berjangkit kepada banduan-banduan dalam penjara. Kalau tak ada lagi soalan, jadi sekali lagi saya ingin memperingatkan diri saya, Kementerian Kesihatan dan juga orang ramai untuk sama-sama patuh kepada SOP. Jadi dalam Kementerian Kesihatan kita pun ada SOP masing-masing. Dan juga untuk rakyat Malaysia patuh kepada SOP, iaitu duduk di rumah. Kalau tak ada urusan penting. Tapi kalau ada urusan penting, pastikan kita
patuh pada SOP, pakai peletup muka, amalkan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan kerap mencuci tangan. Kalau kita boleh patuh pada SOP, kita tak memberi peluang kepada virus tersebut untuk berjangkit. Dan kalau kita duduk di rumah, kita selamat, iaitu virus tak ada kemungkinan untuk menjangkiti kita. Marilah kita jaga kita jaga keluarga kita jaga masyarakat dan kita jaga negara kita. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.